Ayam. A-yam. A. Apple. Apple. B. Burung. Burung. C. Cicak. Cicak. C. Cherry. Cherry. D. Domba. Domba. E. Elang. Elang. G. Gajah. Gajah. H. Hiu. Hiu. I. Ikan. Ikan. J. Jangkrik. Jangkrik. J. Jeruk. Jeruk. J. Jeruk. Jeruk. K. Katak. Katak. L. Lebah. Lebah. L. Lemon. Lemon. M. Musang. Musang. N. Nanas. Nanas. P. Panda. Panda. P. Pisang. Pisang. R. Rusa. Rusa. S. Sapi. Sapi. T. Tikus. Tikus. T. Tomat. Tomat. U. Ulat. Ulat. W. Walet. Walet.